عن علي رضي الله عنه قال: أما إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إنها ستكون فتنة؟ قلت: ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبو ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم والفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين. وهو الذكر الحكيم. وهو الصراط المستقيم. هو الذي لا تذيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة. ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه هو الذي لم تنته الجن إذ سمعته حتى قالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إلى هدية ومن دعا إليه هدية إلى صراط مستقيم رواه الترمذي والدارمي Maksudnya dari Ali radhiyallahu an katanya ingatlah aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda berwaspadalah awaslah sesungguhnya akan berlaku kekacauan Bala bencana dalam perkara agama yang besar Aku bertanya Apakah caranya untuk menyelamatkan diri Dari bencana itu wahai Rasulullah Jawab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kitab Allah yang al quranul karim Mengandungi di dalamnya Kasah-kasah umat-umat yang terdahulu Berita perkara yang akan datang serta hukum-hukum mengenai apa yang berlaku di antara kamu dia kitab Allah yang menjadi pemutus antara yang benar dengan yang salah bukan keterangan yang olok-olok sesiapa sahaja dari golongan yang sombong angkuh meninggalkannya yakni dengan meninggalkan hukumnya akan dibinasakan oleh Allah dan sesiapa yang mencari petunjuk lain darinya akan disesatkan oleh Allah. Al-Quran ialah tadi Allah yang teguh kukuh dan dialah pengajaran yang menjadi ikutan dan dialah as-siratul mustaqim, jalan yang lurus yang betul. Dialah kitab yang dengan sebab berpegang teguh kepada ajarannya, hawa nafsu seseorang tidak akan menyeleweng dan dialah kitab yang kalimah-kalimahnya tidak akan bercampur aduk dengan perkara kesamaran, kekeliru dengan kata-kata makhluk alim ulama pula tidak merasa puas daripada mengkaji isi kandungannya keindahan kemanisan dan kelatatan membacanya tidak akan susut atau hilang meskipun ia dibaca dengan berulang-ulang kali dan kandungannya yang menakjubkan tidak berkesudahan dialah kitab yang menjadikan sekumpulan jin semasa mendengarnya tidak tertahan hati menerimanya sehingga mereka memujinya dengan berkata sesungguhnya kami mendengar bacaan Quran yang menakjubkan yang memimpin ke jalan yang benar lalu kami beriman kepadanya sesiapa yang memperkatakan sesuatu berdasarkan kepada kitab Allah ini benarlah perkataannya dan sesiapa yang beramal dengan ajarannya diberi pahala dan sesiapa yang membuat keputusan berdasarkan hukum-hukum adillah keputusannya dan sesiapa yang berdakwah supaya orang ramai menurut ajarannya sudah tentu ia akan beroleh hidayah petunjuk ke jalan yang lurus ke jalan yang lurus hadis ini merupakan satu amaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi tanda akhir zaman ia itulah berlakunya bencana dalam perkara agama di samping berlakunya bencana alam dengan akalan dan perangai perangai tomok halau bom manusia, berlaku berbagai-bagai perkara yang menyusahkan mereka, penyakit yang tersebar, jinayah yang banyak, gunung-gunung berapi, gempa bumi, banjir, kebakaran, huru-hara peperangan dan lain-lain. Kemuncaknya ialah bencana dalam perkara agama sehingga manusia menjadi keliru tidak tahu mana yang betul dan mana yang salah kelihatan terlalu serupa sehingga payah untuk mengukur benar dan salah dalam hal ini Rasulullah SAW menunjukkan kepada umatnya supaya berpegang dengan kitab suci Al-Quran Karim kitab ma'ajizat yang dipelihara oleh Allah Ta'ala yang diturunkan kepada Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana kitab Quran ini dijamin pemeliharaannya oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat-ayat Al-Quran di antaranya firman Allah taala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun sesungguhnya kami yang telah menurunkan peringatan pengajaran yakni Al-Quran dan kamilah yang memeliharanya berbeza dengan kitab-kitab suci zaman dulu yang dibawa oleh rasul-rasul yang terdahulu seperti Taurah, Injil, sahifah-sahifah di mana kitab ini dipindah-pindah dan diubah-ubah sehingga menyeleweng daripada ajaran Allah yang sebenar yang dibawa oleh rasul-rasul alaihi wassalam tetapi al-Quran dijamin pemeliharaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada orang yang boleh memesong dan menyelewengkan Quran. Amalkan akan didedah. Tidak ada orang yang boleh menghapuskan Al-Quran ini. Walaupun kita suci Quran, dia bakal hangus, dicampur aduk di antara ayat-ayatnya. Namun akan tetap dipelihara oleh Allah di dalam dada-dada para ulama yang menghafalnya. Bukan saja menghampau ayat-ayatnya bahkan menghafal tafsir-tafsirnya sehingga tidak boleh dikelirukan sekali-kali apabila Allah nak melakukan kiamat maka Allah mematikan para ulama dan Allah mengangkatkan tulisan-tulisan Al-Quran tidak ada lagi orang yang membacanya selagi Quran boleh dibaca selama itulah umat Islam masih ada dan wajib berpegang dengan Quran di mana Quran adalah kitab yang sempurna, kitab yang cukup menceritakan umat-umat zaman dulu yang menjadi pengajaran dan aktibar kepada umat di zaman sekarang dan akan datang. Menceritakan perkara-perkara yang akan berlaku termasuklah perkara hari kiamat, perkara hari akhirat, perkara yang tidak boleh dikesan, ilmu yang ada bermanusia, malaikat dengan Allah memberitahu mereka al-Quran terkandung di dalamnya cerita-cerita yang memberi pengajaran menerangkan berkenaan dengan kejadian alam yang luas untuk menjadi tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala al-Quran terkandung di dalamnya hukum yang sempurna yang meliputi segala urusan kehidupan manusia bukan sahaja dalam hubungan manusia di dunia dengan Allah Subhanahu Wa Taala mengerjakan ibadat termasuklah hubungan manusia dengan diri dia sendiri makanan pakaian pergaulan politik ekonomi perlembagaan undang-undang dalam negara antara bangsa semuanya ada di dalam Al-Quranul Al Karim maka barang siapa yang berhukum dengan Quran itulah hukuman yang adil hukuman yang membawa kebaikan dunia dan akhirat Barang siapa yang sombong Yang angkuh Yang zalim Meninggalkan Quran Allah Ta'ala celakakan dia Dan Allah Ta'ala celakakan Pengikut-pengikutnya Barang siapa Yang mengikut petunjuk Al-Quran Dia pasti akan diselamatkan oleh Allah Dan barang siapa yang menyeleweng daripada Quran Dia akan sesat Quran adalah Tali yang teguh Tali yang kuat Yang tidak putus sekali-kali kita naklah berpegang dengannya berpegang dengannya kerana Al-Quran adalah peringatan Allah yang sangat teguh dan kuat jalan yang lurus yang tidak boleh dipesongkan oleh hawa nafsu yang tak boleh dikelirukan oleh cakap-cakap manusia kerana tidak ada manusia yang boleh mereka seperti Al-Quran Al-Karim olehkan itu para ulama' yang mengkaji Al-Quran tidak merasa kenyang tidak putus-putus makin banyak mereka membaca Quran dan mereka mengkajinya mereka akan rasa masing kurang mak, makin kurang ilmunya menunjukkan betapa luasnya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran adalah susunan ayat yang sangat menarik orang-orang yang tahu bahasa akan mengertinya sehingga jin rombongan jin yang mendengar Nabi SAW membaca Al-Quran mereka merasa heran dengan kata-kata yang indah itu. Lalu mereka menyerah diri kepada Allah. Dan menjadi jin-jin yang menganut Islam. Yang mendapat petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Percayalah. Kalau begitu sifatnya Al-Quran. Barang siapa yang bercakap menembati Al-Quran. Maka cakap dia adalah benar. Jangan dibohong. Barang siapa yang membohongi orang yang bercakap mengikut Al-Quran. Bermakna dia membohongi Allah subhanahu wa ta'ala. Quran adalah kalam Allah. Barang siapa yang membaca dan beramal dengannya, dia beri pahala yang sangat besar. Membacanya, barang siapa yang membaca dengan gagap, dia beri kepadanya pahala membaca dan pahala payah membaca Quran. Barang siapa yang membacanya dengan mahir, bersama-sama dengan malaikat-malaikat yang mulia. Oleh kerana dia adalah kata-kata Allah yang mesti benar, yang betul. Barang siapa yang berhukum dengan Quran itulah hukuman yang adil. Kalau tak ikut hukum Quran itulah hukuman yang zalim. Kalau berlawan dengan Quran itu hukum zalim. Kalau ikut Quran itu hukum yang adil. Jangan masuk dalam kepala orang yang tak faham zalim ni bila pukul orang, bila kata orang, bila itu saja zalim. Sebarang hukum yang tak ikut Quran adalah zalim. Adalah zalim. Kita tidak boleh bersetuju dan tidak boleh cenderung kepadanya kerana bercanggah dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang maha adil yang tidak ada bandingan dan tidak ada tandingan barang siapa yang berdakwah mengajak manusia mengikut al-Quran maka itulah dakwah ke jalan yang betul jalan yang lurus jalan yang diridai oleh Allah jalan yang membawa selamat dunia dan selamat di hari akhirat wallahu a'lam